Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Ya, anak-anak ustazah tahun 5, kaifa halukum jami'an? Okey, baik. Pada hari ini, untuk minggu ketiga, kita akan sambung mata pelajaran yang lepas. Okey, ustazah nak anak-anak semua tengok buka buku teks Iftah As-Safhah Arba'ah wa Khamsatun. Arba'ah wa khamsah. Buka muka surat 4 dan 5. Okey, buka muka surat 4 dan 5. Okey, baik. Muka surat 4 dan 5 ni. Okey, ni muka surat 4. Okey, ustazah punya PDF ni dia macam terbalik kan. Okey, yang ini muka surat 5. Okey. Okey, hari ni kita akan belajar muka surat 4 dan 5. Ustazah nak awak sediakan pensel dan buku teks kalau ada. Okey, kalau tak ada lagi yang buku teks, okey, boleh rujuk sini dan awak boleh catat di buku catatan awak. Okey, buku catatan. Catat dulu sementara waktu. Nanti kalau dah ada buku teks, awak boleh catat. Okey, memandangkan buku teks tahun 5 tahun ni buku teks baru, jadi awak kena jaga elok-eloklah. Okey, dan catat guna pensel sahaja, jangan guna pen. Okey, sebab nanti ada awak yang akan datang akan nak guna juga kan? Okey. Kita mulakan dengan muka surat Arba'ah, muka surat 4. Okey. Tengok kat sini dengan dalam tajuk fil matbah, di dapur. Okey, kita sambung daripada yang lepas. Okey. Arahan di sini astami'u wa uraddidu. Dengar dan ulang. Dengar dan ulang. Okey, jadi di rumah saya nak bila awak tonton video ni, awak dengar apa yang saya sebut dan awak ulang sendiri di rumah. Okey, betulkan makhraj huruf awak. Okey, yang pertama kita pergi gambar yang pertama sekali. Yang dalam petak warna hijau ni. Okey. Dengar dan ulang ya. Miqlatun. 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 Okey, miqlatun maksudnya kuali. Ini gambar apa? Kuali. Okey, dalam bahasa Arab kita sebut miqlatun. Okey, boleh tulis dekat bawah ni. Guna pensel sahaja. Miqlatun kuali. Baik, seterusnya gambar dalam petak warna oren. Mirafatun. Mirafatun. Mim wa ain ra fa ta simple. Mirafatun. Senduk. Okey, senduk atau sudip sama je. Okey, dia kita panggil dalam bahasa Arab mirafatun. Okey. Mil rofatun. Baik, seterusnya dalam petak warna biru. Okey, ni gambar apa? Gambar periuk kan? Okey, gambar periuk. Apa dia dalam bahasa Arab? Kita sebut tidrun. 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 Okey, qaf dal ra. Tidrun. Okey. Okey, kita pergi muka surat sebelah dia. Iftah as-safhah khamsatun. Buka muka surat 5 pula. Okey, kita pergi gambar yang ni. Yang besar ni. Okey, cuba teka ni gambar apa? Okey, semua orang ada kat ni. Ni apa benda ni kat rumah ni ada kat dapur dia? Apa ni? Peti ais. Okey, peti sejuk. Okey, peti ais pula peti sejuk. Kita panggil dalam bahasa Arab thallajatun. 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 Sa, huruf sa, lam, alif,
Jim Ta Simple. Okey, boleh tulis. Sa Lam Alif Jim Ta Simple. Salajatun. Peti sejuk. Okey, gambar seterusnya dalam petak warna kuning. Okey, ini gambar apa ni? Nampak tak? Ada siapa dekat rumah ni? Okey, yang ini adalah gambar ketuha. Okey, ketuha ataupun kita panggil kalau kat rumah kita panggil apa? Microwave. Okey, ketuha. Okey. Dalam bahasa Arab kita sebut furnun. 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 Ejaan dia fa ra nun. Furnun. Ketuha. Furnun ketuha. Okey, baik, seterusnya. Dalam petak warna hijau yang bawah ni, ni apa ni? Gambar apa ni? Okey, ini gambar cerik. Okey, cerik, cerik air. Okey, awak nak masak air, mak awak nak masak air kan? Isi air dalam ni, lepas tu jerang dekat api. Okey, ni cerik. Untuk panaskan air. Kita panggil dia dalam bahasa Arab, ibrikun. Ibrikun. Boleh ikut sama-sama. Ibrikun. Okey. Cerik. Okey, ejaan dia. Alif, ba, ra, ya, kaf. Alif, ba, ra, ya, kaf. Ibrikun. Okey, boleh catat dulu. Siapa yang ada buku teks boleh terus catat sebagai nota awak nanti awak nak study balik. Okey, gambar yang terakhir. Okey, ni gambar apa ni? Okey, ni gambar dapur. Okey, dapur. Dapur gas. Tapi kita panggil apa? Dapur lah. Okey, dapur gas. Okey, dapur gas. Okey, dalam bahasa Arab kita sebut dia sebagai mauqidun. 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 Okey, ejaan dia. Mim, waw, kaf, dal. Mim, waw, kaf, dal. Mauqidun. Okey, dapat? Okey, nanti saya nak awak ulang semula video ni dan hafalkan perkataan-perkataan ni. Okey, perkataan-perkataan yang kita belajar hari ini. Okey, bermula dengan kuali, miqlatun, ni apa? Mirrafatun, senduk, sikinun, pisau, qidrun, periuk. Okey, surat sebelah. Salajatun, peti sejuk, furnun, ketuha. Ibrikun, cerik, mauqidun, dapur, dapur gas. Okey, baik. Okey, baik. Seterusnya, tugasan awak. Okey. Seperti yang lepas awak, tahun lepas awak dah belajarkan haza dan hazihi, betul? Okey, haza untuk lelaki. Hazihi untuk perempuan. Haza untuk muzakkar. Hazihi untuk mu'annas, perempuan. Okey, jadi saya nak awak kelaskan. Okey, di buku tulis saya nak awak kelaskan. Saya nak awak salin. Okey, kalau boleh lukis, boleh lukis gambar, boleh lukis. Okey, awak lukis. Lepas tu tulis bawah dia dalam bahasa Arab apa. Contohnya yang pertama sekali, miqlatun. Okey, dia punya ejaannya mim, kaf, lam alif, ta marbutah. Okey, ta simple. Okey, jadi kita panggil dia apa? Haza ke hazihi? Ha, jadi
Jawapannya ha, hazihi. Hazihi miqlatun. Okey, saya nak awak tulis hazihi miqlatun. Okey, ini kuali. Okey, kalau siapa yang ada photostat ataupun printer, awak boleh print dan photostat ataupun photostat dan awak boleh gunting dan tampal masuk dalam buku buku latihan. Tapi kalau siapa yang tak ada printer, tak ada photostat, tak apa. Awak boleh lukis. Lukis cantik-cantik dan okey, lukis gambar di atas, lepas tu bawah dia perkataan. Haza hazihi miqlatun. Okey, contoh yang kedua ni, gambar apa? Gambar sudip pun sama juga. Mighrafatun hazihi. Okey. Contoh yang ketiga, sikinun. Sikinun ada tak marbutah tak dekat belakang dia? Okey, tak, tak ada. Ejaan dia sin, kaf, ya, nun. Okey, tak ada tak marbutah. Jadi dia kita panggil dia sebagai ha. Kita kelaskan dia sebagai ha, haza. Okey, haza sikinun. Okey, macam tu. Begitulah seterusnya, yang lain pun buat macam tu juga. So ada 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 gambar. Saya nak awak letakkan dalam di dalam buku tu, buku tulis. Okey. Okey, nanti bila dah siap, saya nak awak hantar di hantar tugasan awak. Awak snap gambar yang awak dah siap dalam buku tulis tu, hantar di Google Classroom. Okey, baik, itu sahaja kelas untuk hari ini. Ma'assalamah wa ilal liqa. Syukran lakum.